Dalam nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Shalom dan salam sejahtera. Tolong buka ke Matius 7 ayat 7. Mintalah sesuatu daripada Allah, maka kamu akan menerimanya. Carilah sesuatu daripada Allah, maka kamu akan mendapatnya. Ketuklah pintu, maka Allah akan membukanya bagi kamu. Ini satu ayat daripada Alkitab. Pari telah apa semasa Pari masih kecil. Dan Pari telah menggunakan banyak kali Pari telah menggunakan ayat ini dalam doa. Dan Pari berdoa, Tuhan, kamu telah janji dalam Alkitab, mintalah dan kamu akan dapat. Dan Pari telah menggunakan ayat ini. Ini bila kita lihat, ini biasa dalam kehidupan ini, kita mau diberkati. Kadang-kadang bila kita sakit pun kita berdoa supaya Tuhan akan sembuhkan kita. Dan bila kita menghadapi masalah kewangan pun kita berdoa supaya Tuhan akan membuka jalan untuk kita, supaya kita boleh mengatasi masalah kewangan. Tapi hari ini kita akan lihat ayat ini dari a different angle. Matthew 7:7. Di sini Yesus kata, mintalah sesuatu daripada Allah. Apa yang kita selalu minta daripada Allah? Untuk Padri, sebagai seorang pengikut Yesus, bukan sebagai seorang Padri, sebagai seorang murid Yesus, saya minta jiwa-jiwa yang masih sesat, jiwa-jiwa yang belum mengenal Tuhan Yesus. Carilah sesuatu daripada Allah. Saya berdoa supaya Tuhan akan tunjuk kepada saya. Saya akan terus cari domba-domba yang sesat, jiwa-jiwa yang sesat. Dan bila saya cari, Tuhan akan tunjuk kepada saya jiwa-jiwa yang sesat. Ketuklah pintu, maka Allah akan bukanya. Dan untuk saya, bila saya ketuk pintu hati mereka, saya berharap Tuhan akan sentuh hati mereka dan Tuhan akan lembutkan hati mereka dan mereka akan buka hati mereka untuk mendengar berita baik dan untuk menerima Yesus sebagai juru selamat. Inilah bila Pari berdoa. Untuk Pari ini adalah satu ayat Pari suka menggunakan dalam misi. Untuk menyelamatkan, sebab Tuhan akan menyelamatkan jiwa-jiwa yang sesat. Ini satu kelemahan dalam kalangan kita. Untuk kita, ini bukan masalah saya. Kalau mereka sesat, biar saja. Kalau mereka nak pergi ke neraka, biar saja. Itu masalah, ini satu kelemahan. Pada kamu buka ke Keluaran 32. Please turn to Exodus 32. Tolong buka ke Keluaran 33. Kita lihat, kita akan baca tentang Musa. Perasaan dia tentang umat Israel. Di sini kita baca, ini mereka telah memaksa Harun untuk membuat satu lembu jantan daripada emas. Ini dilarang oleh Allah. Allah pun telah memberitahu kepada mereka tidak boleh menyembah patung-patung. Walaupun Allah telah memberitahu kepada mereka, sini mereka telah membuat satu lembu jantan daripada emas.
Dan kita baca ayat 8, verse 8, Exodus 32 verse 8. Mereka telah menyimpang daripada perintahku. Mereka telah membuat sebuah patung lembu daripada emas leboran, lalu menyembahnya. Mereka juga mempersembahkan korban kepadanya. Mereka berkata bahawa itulah Tuhan mereka yang telah memimpin mereka keluar dari Mesir. Wah, tengok. Sekarang mereka telah buat satu patung dan mereka telah bersembah. Mereka juga telah memberi korban. Dan Allah kata, aku tahu betapa degilnya umat itu. Yesus, Allah ni memang marah, murka dengan orang Israel. Dia kata, aku tahu betapa degilnya umat itu. Tengok apa Allah kata. Sekarang janganlah halang aku. Aku murka terhadap mereka dan hendak membinasakan mereka. Tengok, aku nak membinasakan mereka. Allah ni memang sudah murka terhadap mereka. Sebab mereka telah membuat satu lembu jantan. Mereka telah mula sembah itu patung. Itu Allah kata, saya hendak membinasakan mereka. Dan kita terus baca, tetapi aku akan menjadikan engkau dan keturunanmu satu bangsa yang besar. Tengok, Tuhan kata, Musa, you jangan risau. Saya tahu kamu ini orang yang setia kepada saya. Oleh itu, sekarang saya akan membinasakan umat Israel. Dan melalui kamu, dia kata ni aku akan menjadikan engkau dan keturunanmu satu bangsa yang besar. Wah, ini satu offer yang paling hebat. Ini Musa pun tahu. Ini orang Israel memang degil. Mereka suka komplain, suka cari pasal dengan Musa, dengan Allah. Sekarang Allah kata, Musa, biar saya membinasakan mereka. You jangan risau. Kamu dan keturunan kamu akan jadi satu bangsa yang besar. Satu pencobaan yang besar. Tapi tengok apa yang Musa jawab. Tetapi Musa merayu kepada Tuhan, Allahnya, dan berkata, ya Tuhan, mengapakah engkau begitu murka terhadap umatmu yang telah engkau bebaskan dari Mesir dengan kuasa dan kekuatan yang besar? Tengok, Musa, dia tidak kata, dia kata, okey, Allah, itu yang saya dah bagi tahu. Ini orang memang susah, ini orang umat Israel. Binasakanlah mereka. Tapi dia kata, dia kata, Tuhan, tengok, ini adalah doa syafaat. Moses is actually interceding for the people of Israel. Dia sedang berdoa. Dia sedang bercakap dengan Tuhan Allah. Dia kata, jangan murka, jangan membinasakan mereka. Tengok, mengapa ayat 12, jika engkau membinasakan mereka, orang Mesir akan berkata bahawa engkau membawa mereka keluar dari Mesir, justru untuk membunuh mereka di pergunungan dan membinasakan mereka sama sekali. Tengok, dia juga jaga kemuliaan nama Tuhan. Dia kata, Allah, Yahweh, kalau kamu membinasakan mereka, apa yang negara-negara yang lain akan kata? Mereka akan kata, kamu telah sengaja membawa mereka keluar daripada Mesir. Dan sekarang sebab kamu tak dapat bawa mereka masuk ke tanah yang dijanji, sekarang kamu telah membinasakan mereka. Dia memang ambil berat tentang kemuliaan nama Tuhan. Ini satu yang penting dalam doa kita, dalam permintaan kita. Apa saja yang kita minta, apa saja yang kita doa, kita mesti bagi keutamaan untuk kemuliaan nama Tuhan.
Itu yang sangat penting. Dan Musa juga tahu apakah kehendak Tuhan. Dia tahu kehendak Tuhan ialah untuk membawa umat Israel ke negara Canaan. Dia tahu itulah kehendak Tuhan. Oleh itu dia kata, Tuhan, itulah kehendak kamu. Dan jagalah kemuliaan namamu. Jangan membinasakan mereka. Ayat yang paling sangat suka di sini ya. Keluaran 32. Exodus 32. Ayat 32. Verse 32. Verse 32. Ampunkanlah dosa mereka. Dia kata, ampunkanlah dosa mereka. Jika tidak, hapuskanlah namaku dari kitab yang engkau tuliskan dengan nama-nama umatmu. Dia kata, Allah, tak payahlah. Saya tak nak jadi satu, saya tak nak saya atau keturunan saya menjadi satu bangsa yang besar. Saya berdoa supaya Tuhan Allah akan maafkan mereka. Allah akan selamatkan mereka. Allah akan tepati janji yang Allah telah buat dengan mereka untuk kemuliaan nama Tuhan Allah. Allah akan membawa mereka ke dalam tanah yang Allah telah janji. Maafkanlah mereka. Kalau tak, dia kata ini ya, hapuskanlah namaku dari kitab yang engkau tuliskan. It stood as a bridge. Macam kata Tuhan, kamu tak boleh suntuk mereka. Kamu tak boleh membinasakan mereka. Saya berdiri di hadapan kamu. Tengok ini ya, mintalah dan kamu akan dapat. Ini ya cantik kan? Dia minta. Dia sekarang minta bukan supaya Tuhan akan memberkati dia dan keturunan. Dia cari bukan untuk kemuliaan dia sendiri. Dia cari kemuliaan Allah. Dia ketuk pintu supaya Tuhan akan maafkan mereka. Tengok, ini bukan semua untuk diri sendiri. Bukan untuk kepentingan diri sendiri. Dia memang telah ambil berat tentang umat Israel. Dia kata mereka mesti diselamatkan. Jangan membinasakan mereka. Ini satu yang penting dalam kehidupan sebagai seorang Kristian. Untuk hari kita boleh minta, tak ada masalah. Kita boleh minta Tuhan akan memberkati kita. Ini tak ada masalah. Tapi yang utama kita mesti tahu apakah kehendak Tuhan. Apakah hati Tuhan? Ini bila kita berdoa mengikut kehendak Tuhan, baru doa kita memang ada. Kita boleh katalah doa Tuhan akan menjawab doa kita. Apakah kehendak Tuhan tentang orang-orang yang hidup dalam dosa, tentang orang-orang yang belum kenal Yesus? Ini sekarang dulu ramai yang mereka keluar buat penginjilan. Mereka nak bawa mereka yang belum kenal Yesus ke dalam keluarga Yesus, selamatkan mereka. Tapi sekarang untuk ramai, itu bukan kerja saya lah. Itu bukan kerja kami lah. Ini tengok tolong buka ke Ezekiel. Ezekiel 33 ayat 11. Ezekiel 33 verse 11. Beritahulah mereka bahawa demi aku, Tuhan Raja, Allah yang hidup, aku tidak suka melihat orang berdosa mati. Allah kata, saya tak suka melihat orang yang berdosa mati. Tengok, untuk kita, dia mati. Dia buat jahat. Ini hukuman Allah. Ini sebab dia sendiri yang bawa ke atas dia sendiri. Sebab dosa dia. Tapi tengok hati Allah. Dia kata ni ya, Allah yang hidup, aku tidak suka melihat orang yang berdosa mati. Aku lebih suka melihat mereka bertobat dan hidup. Tengok, inilah kehendak Tuhan.
Kalau itu adalah kehendak Tuhan, apa yang kita harus berdoa? Adakah kita setiap hari berdoa untuk orang yang sesat? Adakah kita setiap hari berdoa untuk jiran-jiran kita yang belum kenal Yesus Kristus? Ada yang kita berdoa untuk mungkin saudara mara yang langsung datang ke gereja? Kita semua berdoa. Kita semua pun buat permintaan. Untuk apa? Untuk diri sendiri. Tapi hati Allah, dia kata ni ya, aku tidak suka melihat orang berdosa mati. Kita mesti ada hati Yesus. Bila kita lihat seseorang dalam dosa, bila kita lihat seorang dah sesat, kita mesti berdoa untuk mereka dengan hati yang dengan beban. Kita mesti berdoa. Kita berdoa supaya Tuhan akan sentuh hati mereka. Supaya Tuhan akan lembutkan hati mereka. Kata, Tuhan, saya minta supaya Tuhan akan bawa dia ke dalam kerajaan Tuhan. Saya berdoa. Saya sedang cari domba-domba yang sesat. Tunjuklah kepada saya. Saya ketuk pintu Tuhan supaya Tuhan akan sentuh hati mereka. Dan mereka akan buka hati untuk berita baik. Dan mereka akan menerima Yesus sebagai juru selamat. Kita lihat dalam Lukas 19 ayat 10. Anak manusia datang untuk mencari dan menyelamatkan orang yang sesat. Kita menyembah Yesus. Kita kata Yesuslah juru selamat. Puji Tuhan. Kalau kamu sudah menerima Yesus sebagai juru selamat, puji Tuhan. Tapi janganlah simpan berita baik ini untuk diri sendiri. Jangan kata saya dah selamat, saya seorang Kristian. Kadang-kadang ada orang yang ingat, oleh sebab mereka boleh cakap dalam bahasa rohani, mereka sudah graduate. Itu dah tahap yang sangat tinggi. Bukan? Bila seseorang kenal Yesus, bila seseorang rasa dosa dia sudah dihampunkan oleh Allah, sebab Allah telah hampunkan dosa dia melalui Yesus Kristus, dia juga nak kongsi berita baik ini dengan orang-orang lain. Sebab itulah hati Allah. Sebab itulah hati Yesus Kristus. Dan kita baca ini ya. Ketuklah. Kata ya, carilah. Kata. Ni ayat Matius 7 dia carilah. Minta, cari dan ketuk. Apa yang kamu sedang cari dalam kehidupan ini? Apa yang kamu sedang minta daripada Tuhan? Untuk apa yang kamu sedang ketuk itu? Untuk saya, ialah jiwa-jiwa yang masih belum kenal Yesus. Kalau kita semua boleh berdoa dengan satu hati, mungkin mukjizat akan berlaku. Mungkin Tuhan akan hantar Roh Kudus. Tuhan akan membawa satu revival, bukan sahaja dalam gereja dengan dalam negara kita, tapi kita mesti berdoa dengan hati yang beban untuk jiwa-jiwa yang sesat, jiwa-jiwa yang belum kenal Yesus. Mari akan tamat dengan satu ayat dari Mazmur. Di sini ya, dia Mazmur 2 ayat 8. Psalms 2:8. Mintalah maka semua bangsa akan ku beri kepadamu, dan seluruh bumi akan ku jadikan milikmu. Tuhan kata minta, dan saya akan bagi. Kalau kita tak minta supaya kawan-kawan kita yang belum kenal Yesus diselamatkan, mereka tidak akan diselamatkan. Kalau kita tak mencari mereka, kita boleh cari untuk barang sana, barang sini, Borneo Market. Adakah kita ada beban untuk orang-orang yang sesat? Adakah kita ambil masa untuk cari
jiwa-jiwa yang sesat. Saya serahkan ini kepada kamu. Minta, cari dan ketuk. Saya berharap kamu akan berdoa dengan hati semacam Yesus Kristus. Dia datang untuk mencari domba-domba yang sesat. Tuhan memberkati kamu. Dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Amin.